Hai guys, kembali lagi dalam Microsoft Flight Simulator 20. So hari ini kita akan gunakan pesawat Textron Aviation Cessna Citation Longitude. Oh, panjangnya nama. Okay guys, kita akan gunakan pesawat ni. Sekarang kita berada di Langkawi International Airport. Yang korang boleh nampak kat situ tu. Korang tengok cuaca pun macam tak berapa okey kan. Tapi aku akan buat cuaca ni jadi lagi tak okey. So kita akan setting kita punya cuaca. Kita akan tambah kelajuan angin. So sekarang live weather memang macam ni. So kita turun dekat angin. Kita tengok angin sekarang daripada northwest. So kalau korang nak tahu angin daripada northwest tu dari mana, okay, dia datang dari arah sana. Kalau dekat airport Langkawi lah. So dalam 6 knot. So kita akan buat, kita akan tambah dia jadi lebih kurang berapa knot eh. Tapi kita kena tukar clear sky dululah. Okay, kita tukarkan daripada angin arah tadi. Then terjadikan dia dalam 50 knot. Kita tengok boleh tak kita take off dalam angin yang macam ni. Okay, so kita dah ready. Kita set apa yang patut. Okay, jangan lupa kita punya speed bar supaya kita tahu bila kita nak rotate. Okay, spoiler, parking brake semua. Let's go guys. Kita test tengok boleh ke kita take off dalam keadaan angin yang kuat macam ni. Oh, dia dah start tolak guys. Dia tolak kita punya. Oh. Nampaknya percubaan pertama kita untuk take off dalam keadaan angin 50 knot gagal guys. Okey, tak apa. Kita akan cuba sekali lagi. Cuma kali ni aku tak ubah jadi clear sky sebab aku rasa awan ni tinggi. So, dia tak mengganggu aku punya proses recording. Okey, let's go again. So, kali ni dia tolak tapi alamak. Susah guys, kita kena tolak rudder dia. Oh. Bahaya, takut kena wing strike macam tadi. Oh, aku rasa dah kena sikit lah tapi aku rotate je sebab aku rasa dah boleh rotate walaupun naik atas rumput sikit. Tapi maafkanlah tu kan, sebab angin macam ni tak ada siapa yang boleh nak lawan lah. Okay. Nampaknya berjaya tapi korang boleh nampak dia macam mana dia jadi crab take off tadi kan. Dia memang betul-betul dekat tepi landasan. So memang aku tak boleh nak buat apa-apa. Okay guys, dalam masa yang terdekat aku akan buat compilation lah untuk pelbagai lagi jenis pesawat. Kita try buat challenge crab landing. So sekarang apa yang aku nak buat adalah aku nak tukar jadi cuaca bertambah buruk lagi dan kita akan landing dalam keadaan stormy macam ni. Kita tengok adakah kita boleh buat. Oh, tapi yang ni aku rasa tak ada angin. So bila kita ubah cuaca, kita kena ubah terus sekali angin dia. Yes, betul, angin setakat 15 knot. Okay, so kita ubah angin yang tadi. Dan okay, 40 knot jadilah kan guys. Sebab nak landing ni susah guys. Serius, korang tak percaya korang tengok. Walaupun jalan macam ni pun dah crack dah. Okay, so kita dalam final pace. Korang nampak tak lautan dekat bawah tu bergelora dia macam mana? Macam aku ni nak landing dekat Jurassic Park. Oh, susah lah. Memang tak nampak landasan. Aku cuba tengok pada skrin saja. Korang tengok dia punya crack landing tu. Okay, kali ni kita akan cuba sebab ada benda kat tengah cermin tu, dia kacau, dia tak boleh nak. Oh, macam dah aku pun tak tahu macam mana nak cari center line dah sekarang ni. Oh guys, this is so struggle. Terlampau laju ni, aku rasa aku nak go around tapi entah. Kita try je lah kan, sebab kalau go around pun sama je. Aku cuba nak lawan angin tu sebab tu aku letak thrust tinggi. Oh, wow, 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 wow. Oh. Okey, okey. Sebelah tayar dah jatuh. Oh, oh. It's a fail, man. It's a fail.
apa, kita tak putus asa. So kita cuba sekali lagi. Aku rasa memang manual landing agak susah, so tak tahulah macam mana. Sebab approach aku pun mencabar guys. Memang best kalau korang rasa korang nak cabaran yang lebih, korang boleh try buat macam ni. Okay, nice. Eh, asal tak boleh tolak ni rudder dia. Eh, alamak. Okay, tak apa guys, kali ni aku gunakan, korang tengok angin berapa knot. Kali ni kita terpaksa gunakan ILS. Tapi bukan ILS lah, last minute tu aku kena disengage jugalah autopilot. Okay, let's see kalau kita boleh landing dengan ILS. Aku gunakan approach saja daripada ILS. So kita dapat, orang kata, kelajuan yang sempurna lah, speed. Speed kita tak pasti sempurna ke tak, kita tengok sama ada berjaya ke tak. Tapi aku rasa setakat ni okey. Angin macam 40 knot, kurang sikit daripada tadi. Tadi 50 tak salah aku. Okay, kita setting 40 tadi, aku lupa lah. Okay, steady steady. This time kita mesti landing guys. Anggaplah minyak kita dah nak habis. Okay. Oh, okay okay, dia tarik siap-siap. Aku rasa mostly kebanyakan yang buat crab landing biasa buat macam tu. Last minute dia tolak rudder dia, dia bagi center. Okay, now aku dah tahu dah rahsia dia. Okay guys, nantikan video compilation untuk crab landing akan datang dalam iPlay channel. So kalau korang suka dengan video ni, tolong like dan siapa yang belum subscribe, minta tolong subscribe guys. Tolong support channel ni. Okay guys, jumpa lagi kita dalam video yang akan datang. Bye bye.